Seterusnya, Maxis Berhad terus komited dalam menyokong pembelajaran digital dengan program komuniti utamanya iaitu Maxis E-Class yang menawarkan pembelajaran digital percuma melalui portal E-Class kepada pelajar dan juga warga pendidik. Ia turut membantu pelajar meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris menerusi pertandingan E-Class Highly Immersive Program atau HIP English Story Fest dengan pelbagai aktiviti di dalam dan juga luar kelas. Ketua Hal Ehwal Korporat Maxis, Mariam Bevi Baca berkata, inisiatif itu bukan saja mampu meningkatkan keyakinan pelajar untuk bertutur dalam bahasa Inggeris, malah untuk menulis dan bercerita. Pada tahun lepas sahaja, kami telah mendapat lebih 3,500 penyertaan pelajar E-Class dalam pertandingan HIP dan kami amat berbesar hati dengan peningkatan ini. 30 pemenang telah dianugerahkan dengan hadiah menarik dan barangan eksklusif E-Class. Kami akan terus membawa kandungan digital terbaik kepada pelajar komuniti luar bandar dan berharap lebih ramai daripada mereka menyertai pertandingan tahun ini. Di samping itu, Guru Bahasa Inggeris SMK Sungai Besar Chiu N. Fin berkata, usaha Maxis itu jelas memberikan banyak kelebihan kepada guru dan pelajar. Maxis E-Class ialah satu platform pembelajaran maya yang hebat kerana ia dapat membantu pelajar saya untuk meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris mereka. Terdapat banyak video pendidikan yang menarik, bahan pembelajaran yang berguna dan aktiviti yang menyeronokkan di dalam portal. Manakala, bagi pelajar SMK Sungai Besar, Nurul Hana Mohd Salih pula, segala proses pembelajaran jadi lebih mudah selain penguasaan bahasa Inggerisnya semakin baik. Maxis E-Class membantu saya dalam pelajaran saya. Maxis E-Class mempunyai video yang menarik dan nota yang menarik yang boleh dirujuk setiap masa. Saya boleh katakan saya seorang yang pendiam, pemalu dan tidak berkeyakinan tinggi dalam bertutur bahasa Inggeris. Tetapi saya boleh katakan sekarang keyakinan saya dalam bertutur bahasa Inggeris sudah meningkat.